Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua penonton Malaysia petang. Ini hari ini uh, kita kembali bersua bersama hmm. dengan anda bagi uh, edisi 10 September 2025 bersama dengan saya Zahar Rashid dan juga saya Zainal Nasir dan sebentar tadi saja kita ikuti siaran langsung hmm. untuk ucapan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ya. Yeah. Ada persidangan antarabangsa sains sosial dan hmm. kemanusiaan ataupun singkatannya ICOS tapi untuk waktu ini hmm. kita nak bawakan beberapa uh, perkara lah berkaitan dengan topik yang yeah. kita bincangkan bersama dengan tetamu khususnya mm -hmm. berkaitan dengan Kementerian Pendidikan KPM perlu memperhebat usaha meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris. Itu mm -hmm. kata Perdana Menteri sendiri dan penguasaan bahasa Inggeris amat penting bagi daya saing masa depan Malaysia dan tidak boleh dipandang ringan katanya. Mm -hmm. Dan uh, itu yang dinyatakan ketika berucap pada majlis malam Jubli Mas ke-50, mm -hmm. kumpulan M Bank ya daripada masa sama turut menegaskan bahawa bahasa Melayu kekal sebagai bahasa kebangsaan dan mesti dipertahankan sebagai ejen penyatuan. Ya. Yeah. Mm -hmm. Okey kita nak tahu dengan lebih lanjut lagi mm -hmm. uh, dan hari ini kita uh, bawakan satu tajuk yang saya kira akan uh, memberikan ilmu uh, dan juga kita nak mendalami tentang usaha memperhebat penguasaan bahasa Inggeris, Ziana. Mm -hmm. Dan uh, bersama dengan tetamu yang telah pun bersedia di talian Zoom, saya perkenalkan Profesor Madia Dr. Rizwan Chirik Rus, yang merupakan pengarah Akademik dan Antarabangsa Pejabat Timbalan Naib, Chancellor Akademik dan Antarabangsa Universiti Pendidikan Sultan Idris ataupun oops. Apa khabar Prof? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah sihat. Ya, terima kasih. Ya, terima, terima kasih kasi juga kasi. kerana meluangkan masa untuk bersama-sama dengan hmm. kami. Baiklah. Hmm. Sebagai permulaan sebelum kita pergi lebih secara mendalam lagi, bagaimana hmm. agaknya uh, melihat kepada kesegmakan antara penguasaan hmm. bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan juga penguasaan bahasa Inggeris itu sendiri hmm. sebagai bahasa global uh, dapat dicapai dalam sistem pendidikan hmm. negara kita? Okey, terima kasih atas soalan yang pertama sekali kita kena sedar bahawa bahasa Melayu tertakluk dalam uh, pelbagaian sebagai bahasa rasmi negara kita Malaysia. Dan kita tidak boleh terlepas menguasai penguasaan bahasa Inggeris sebagai satu bahasa uh, yang digunakan dalam sains dan teknologi khususnya uh, menyebabkan uh, kita perlu Uh, dalam menelusuri proses ini uh, khususnya Kementerian Pendidikan Malaysia memperkenalkan istilah yang disebut sebagai MBM-MBI uh -huh. uh, memertabatkan bahasa Melayu dalam masa yang sama memperkukukan bahasa Inggeris konteks uh -huh. ini kedua-dua bahasa ini uh, adalah uh, sangat penting dalam konteks uh, kita dulu disebut dalam wawasan 2020 uh, untuk menguasai uh, bahasa Inggeris sebagai selain daripada bahasa ilmu, tetapi juga bahasa yang digunakan uh, dalam uh, sains, teknologi, engineering, matematik atau STEM. Dalam masa yang sama kita berat kepada penggunaan bahasa Melayu. Disebabkan hmm. itu satu ketika dulu uh, Kementerian pendidikan telah melaksanakan dasar PPSMI. Uh, pengajaran, pembelajaran bahasa Inggeris, sains matematik dan menggunakan bahasa Inggeris. Dan kemudian uh, disebabkan oleh beberapa isu berkaitan dengan uh, pejuang bahasa. Uh, program itu ditukar kepada program yang terkini yang disebut sebagai dual language program ataupun DLP. So maksudnya uh, secara umum sekolah-sekolah uh, uh, kebangsaan di Malaysia ini menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Dalam masa yang sama diwujudkan uh, aliran untuk uh, pelajar yang menggunakan uh, bahasa uh, Inggeris uh, dalam subjek-subjek tertentu melalui uh, kelas yang disebut sebagai P ataupun dual language program. Jadi uh, dalam konteks uh, pendidikan sistem pendidikan Malaysia sekarang ini kita masih memertabatkan uh, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan mengikut perlembagaan dalam masa yang sama kita mengangkat bahasa Inggeris sebagai bahasa kedua di dalam negara kita uh, bukan saja digunakan uh, untuk Uh, pengajaran dan juga pembelajaran bagi Bok uh, 32 khususnya di sekolah dan juga di institut pendidikan tinggi awam yang menekankan kepada program sainteknologi kebanyakan yang menggunakan bahasa Inggeris kecuali beberapa uh, universiti yang berasas pada uh, prinsip nasionalisme uh, yang menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa Jadi persidangan itu uh, memang disebutkan juga oleh Perdana Menteri Malaysia Dato' Seri Ibrahim kaitan dengan bahasa Melayu itu kita harus mengakar umbi kan sebagai bahasa yang menyatu padukan rakyat Malaysia dalam masa yang sama bahasa Inggeris itu diperkasakan bagi memastikan kita tidak ketinggalan bagi rujukan-rujukan bidang ilmu tertentu yang menggunakan bahasa Inggeris. Jadi aa, mungkin dengan aa, antara konsep yang dilaksanakan oleh kementerian iaitu memartabatkan bahasa Melayu dan memperkukuhkan bahasa Inggeris itu adalah dasar dan polisi yang sesuai dalam keadaan sekarang dan sesuai dengan apa yang disebutkan oleh PMX tersebut Mhm. Okey daripada sudut pandang prof sendiri kita tahu ya sekarang ini pun perlunya ada keseimbangan dalam penguasaan kedua-dua bahasa ini. Tapi daripada dalam konteks yang lain mungkin apakah antara peranan ataupun strategi yang boleh dimainkan oleh KPM sendiri untuk meningkatkan tahap penguasaan bahasa Inggeris. Contohnya kalau kita tengok di peringkat sekolah ya sekolah rendah Kebanyakan sekolah yang mungkin ada yang menggunakan bahasa utama sebagai bahasa Inggeris. Ada juga sekolah yang uh, ma masih lagi mengangkat martabat bahasa uh, Malaysia itu sendiri. Apa sepatutnya tindakan yang diambil oleh uh, KPM dalam meningkatkan uh, penguasaan bahasa Inggeris terutama kepada sekolah yang mungkin tidak uh, menggunakan bahasa Inggeris itu sebagai uh, uh, apa orang kata main language itu sendiri. Prof, bagaimana? Okay. So kalau kita tengok dalam konteks hmm. macam saya dulu Yang melalui sistem pendidikan tahun 80-an, 90-an hmm. uh, Di luar bandar Akses kepada bahasa Inggeris itu amat terhad Berbanding dengan keadaan sekarang Yang anak kita uh, sedari umur 3 tahun, 4 tahun Dah mula didedahkan dengan uh, gadget Dan daripada situ pembelajaran bahasa Inggeris Berlaku secara tidak langsung Dan hari ini kita tengok kalau secara personal lah pemahaman, yeah. observation saya dengan uh, uh, sistem pendidikan yang anak saya lalui secara informal di rumah dan juga formal di sekolah, so penguasaan bahasa Inggeris sekarang bukan lagi menjadi satu isu utama berbanding zaman saya dulu. Hari ini mereka sudah uh, mempunyai akses kepada uh, laman uh, web yang yeah. uh, menunjukkan yeah. video dalam bahasa Inggeris yeah. ataupun kandungan itu yang menggunakan bahasa Inggeris di perkembangan digital ataupun mengikut konsep pendigitalan pendidikan hari ini, akses kepada uh, penguasaan bahasa Inggeris itu amat mudah. Jadi dalam konteks untuk uh, pengajaran pembelajaran bahasa Inggeris dalam sistem pendidikan kita ini sebenarnya kalau ikut uh, keadaan sekarang, uh, Kementerian Pendidikan secara khusus menubuhkan uh, pusat berkaitan dengan uh, pengajaran dan pembelajaran bahasa Inggeris uh, di bawah Kementerian uh, Pendidikan Malaysia. Dalam sama-sama kita juga mengadakan kerjasama dengan negara-negara native speaker ataupun negara-negara yang bahasa ibundanya adalah bahasa Inggeris dan menjadi guru di sekolah-sekolah uh, di negara kita. Dan yang terkini pun kita uh, mengadakan kerjasama dengan kerajaan Singapura untuk menghantar guru-guru bahasa Inggeris dari Singapura bagi berkongsi uh, kepakaran mereka di sekolah-sekolah kebangsaan di Malaysia. Dalam konteks sistem pendidikan kita, uh, kita ada beberapa aliran yang selalu kita dengar, satu aliran uh, kebangsaan iaitu di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Kita juga ada sekolah uh, swasta yang ada yang menggunakan bahasa Melayu, ada juga yang menggunakan bahasa Inggeris sebagai medium of ataupun bahasa pengajaran pengantar pengajaran di sekolah dan juga kita juga ada sekolah antarabangsa yang juga berfokus kepada bahasa Inggeris. So dalam konteks hari ini guru-guru bahasa Inggeris yang dikeluarkan daripada universiti universiti awam di Malaysia, di UPSI, Universiti Pendidikan Sultan Idris pun kita mempunyai program uh, sarjana muda pendidikan pengajaran bahasa Inggeris sebagai bahasa kedua dan kita tengok guru-guru bahasa Inggeris hari ini sangat kreatif, inovatif dalam memastikan pengajaran anak-anak yang ber itu bukan sahaja dari segi kemahiran uh, komunikasi, tapi kemahiran tata bahasa juga. Dan dalam konteks uh, buku teks yang digunakan juga, kita banyak meminjam buku teks dari UK uh, sebagai buku teks yang digunakan di sekolah kebangsaan kita bagi memastikan penguasaan bahasa Inggeris itu mencapai tahap. Tapi uh, perkara yang paling penting ialah yang kita perlu ubah dalam keadaan sekarang ialah bagaimana kita menyokong ataupun memotivasikan selain daripada anak-anak kita menguasai bahasa Melayu tapi dalam masa yang sama menyokong penguasaan bahasa Inggeris. Kalau dulu kita dikutuk kan kalau cakap bahasa Inggeris je macam ni tapi daripada situlah saya sendiri pun sebagai budak kampung saya belajar untuk bercakap bahasa Inggeris dan bila kita pergi ke luar negara kita cuba berani bermotivasi untuk bercakap bahasa Inggeris dan daripada situlah sedikit demi sedikit kemahiran komunikasi kita itu akan bertambah. Jadi guru-guru hari ini pun memang menyokong kepada ada usaha tersebut dengan menggalakkan pelajar walaupun tanpa uh, apa tata bahasa yang betul dalam bahasa Inggeris yeah. tetapi menggalakkan yeah. anak untuk bercakap berkomunikasi yeah. sebab 3M bukan saja bahasa Melayu tetapi membaca mengira menulis tu membaca uh, itu termasuk uh, juga dalam bahasa Inggeris dan juga yeah. literasi dan numerasi maksudnya mereka bukan sahaja uh, tahu uh, membaca dan bercakap menyebut uh, perkataan tersebut tetapi tahu makna dalam konteks bahasa Inggeris yang kadang-kadang mungkin berbeza dalam konteks bahasa Melayu yeah. mm. seadanya uh, mampu untuk menguasai bahasa Inggeris, itu sesuatu yang sangat bagus dan digalakkan, mm. tapi dalam masa mm. sama kita tidak menidakkan dari segi uh, mengutamakan bahasa ibunda negara, kita bahasa yeah. Malaysia itu sendiri, uh, mm. cumanya kalau dalam konteks uh, penguasaan bahasa Inggeris Uh, pasti ada juga uh, stigma skeptikal mm -hmm. persepsi dan sebagainya. Mm -hmm. kan, cuba kita tahu uh, apa yang boleh dikongsikan mm -hmm. seandainya bila kita menguasai bahasa Inggeris sejauh mana ia dapat meningkatkan dari segi daya saing keupayaan graduan negara yeah. kita di peringkat mm -hmm. antarabangsa. Mm -hmm. Okey, terima kasih atas soalan yang menarik. Satu yang saya perlu jelaskan bahawa bahasa bukan menunjukkan ketinggian IQ. Kadang-kadang kita melihat, kita mengukur bahawa orang bercakap bahasa asing, bahasa ketiga, bahasa keempat dan sebagainya, itu sebagai salah satu petunjuk kepada IQ. Betul dalam konteks multiple intelligence Howard Gardner menyatakan bahawa kemahiran berbahasa itu adalah satu, uh, orang kata apa, satu pembahagian daripada satu jenis kecerdasan. Tetapi yeah. ia bukan menunjukkan bila kita boleh bercakap dalam bahasa uh, Uh, UK atau US dan sebagainya itu menunjukkan bahawa kita semestinya, orang um, kata apa, uh, bijak. Tapi itu adalah native speaker. Maksudnya bahasa bunda mereka yang uh, kita cakap. Uh, kalau saya berbincang bermesyuarat dengan rakan-rakan di eh, pelbagai negara yang menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa utama. So kadang-kadang kita melihat bahawa kadang-kadang idea mereka tu walaupun disampaikan dalam bahasa Inggeris tak semestinya bijak ataupun nampak bijak. Dan uh, itulah yang kita kena faham, Masyarakat kena faham. Tetapi dengan adanya penguasaan bahasa Inggeris, kita buka kita boleh mengembangkan sebab hari ini kerajaan menarik pelaburan daripada pelbagai negara dan kebanyakan yeah. makin... Mm itu menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa utama dalam uh, proses uh, melaksanakan pekerjaan. Jadi di situ kita dah nampak kepentingan penguasaan bahasa Inggeris dan hari ini pun kalau kita lihat Mahasiswa di universiti pun diberi penekanan Syarat masuk untuk ke universiti pun Wajib mendapat keputusan muat ataupun uh, peperiksaan bahasa Inggeris uh, standard Malaysia di bawah Majlis Perperisaan Malaysia bahawa Perlu capai standard minimum band 2 uh, Dan ke atas baru Layak untuk masuk ke universiti awam Dan mereka harus bergraduat dengan satu level Yang lebih tinggi supaya tahap minimum penguasaan bahasa inggris mereka tu sangat tinggi selain daripada penggunaan bahasa inggris dalam konteks kita berkomunikasi bukan sahaja dengan orang luar ataupun uh, apa penutur asli yang cakap dalam bahasa inggris tetapi buku-buku rujukan kita juga banyak uh, dirujuk menggunakan bahasa inggris kalau dalam uh, uh, pasca seseorang ataupun program master dan PhD, kita banyak merujuk jenis-jenis uh, artikel uh, di dalam uh, bahasa Inggeris dan yang ini menuntut kefahaman bukan uh, sekadar asas tetapi hampir kepada Evan tentang maksud-maksud uh, bahasa Inggeris itu dan ada jenis-jenis tertentu yang mewajibkan mensyaratkan kita uh, proofread dengan uh, penutur asli untuk memastikan bahasa Inggeris digunakan itu mengikut format English UK ataupun English US dan dari situ uh, kita melihat kepentingan uh, penguasaan bahasa Inggeris dan hari ini kalau kita tengok pelancong yang datang ke Malaysia pun memang mengakui rakyat Malaysia ini uh, paling kurang boleh bercakap dalam bahasa Inggeris untuk membalas balik persoalan-persoalan yang diberikan kepada mereka walaupun mungkin uh, tidak kita bercakap hari-hari uh, dan ibu bapa hari ini pun dah mula hantar ke tadika swasta yang menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa penghantar. Dan kalau kita tengok perbualan di, di shopping mall kalau kita berjumpa dengan anak-anak uh, uh, umur empat tahun lima tahun dah boleh bercakap bahasa Inggeris menggunakan slang UK. Dan juga sebenarnya kalau kita tengok anak-anak kita yang tengok YouTube lah hari-hari kan dia boleh bercakap bahasa Inggeris slang UK ke slang US tu tanpa dia ajar. Sebab mereka Prof, belajar... Uh, ah, Prof, saya terpaksa mencelah sebab saya memerlukan okay. jawapan uh, untuk soalan okay, ini. Mungkin secara ringkasnya, kita tinggal lebih okay, kurang 3 okay. minit. Uh, pandangan yeah, boleh, daripada boleh. Prof, bagaimana usaha ini Prof melihat dapat dilaksanakan tanpa menimbulkan mungkin uh, sebarang kebimbangan mengenai penghakisan identiti bahasa kebangsaan kita itu sendiri dalam usaha untuk memperkasakan juga bahasa Inggeris. Silakan Prof secara ringkas. Okey untuk mm. untuk menge secara ringkas untuk mengekalkan identiti mm -hmm. bangsa. Setiap penutur yang ingin bercakap bahasa Inggeris itu yang pertama mm -hmm. itu wajib menguasai bahasa Melayu. Apa yang selalu berlaku ialah mereka mengutamakan penggunaan komunikasi bahasa Inggeris dan apabila mm -hmm. diajak untuk berkomunikasi dalam bahasa Melayu itu jadi satu kejanggalan bagi penutur tersebut. That's why itu uh, sebab mm -hmm. yang menyebabkan keadaan itu mm -hmm. berlaku. Jadi justru mm -hmm. itu yeah. uh, kita fokus kepada Bagaimana kita nak memartabatkan bahasa Melayu jadikan sebagai bahasa utama dan bahasa Inggeris sebagai bahasa kedua sebab bahasa Melayu itu adalah alat penyatuan untuk negara bangsa Malaysia. Dalam masa yang sama kita tidak mendidakkan bahasa Inggeris sebagai bahasa antarabangsa untuk kemajuan negara. Mm -hmm. Okey, itu dia. Itu betul-betul ringkas, Prof. Betul -betul Kasih. Lingkas, Prof. Yeah. <laughs> yeah, okay. tapi tepat Kasih. sekali. Ya, pasti Profesor Madya Dr. Rizwan, Cik mm -hmm. Rose Pengarah Kasih, Akademik dan Antarabangsa, Pejabat uh -huh. Timbalan Naib Canselor Akademik dan Antarabangsa dari Universiti Pendidikan Sultan Idris atau UPSI mm -hmm. untuk topik yang kita bincangkan, usaha memperhebat penguasaan bahasa Inggeris yang yeah. pastinya apa yang dinyatakan mm. oleh Perdana Menteri sendiri, mm -hmm. uh, saya tidak boleh menerima rakyat Malaysia mm. yang tidak mahir dalam bahasa kebangsaan. Yeah. Ia adalah bahasa kita. dan kita mesti menguasainya dengan baik hmm. tapi aa, jangan dipinggirkan juga penguasaan bahasa-bahasa oh. yang lain bukan sahaja bahasa Inggeris kan hmm. tak kisahlah bahasa hmm. Cina ke Tamil ke Arab ke ah. Perancis ke hmm. kalau anda menguasainya itu satu bonus untuk anda betul hmm. itu yang kata perlu adanya aa, keseimbangan dalam penguasaan bahasa Melayu mm -hmm. dan juga aa, terus menguasai bahasa Inggeris jadi yeah. dia ada aa, Balance dekat situ. Yeah, kita cari titik kan Saya suka tadi doktor sebut uh, mm -hmm. uh, Prof sebut tadi pasal dekat kalau kita pergi kat shopping mall tu paling dekat lah. Uh. Cuma saya rasa sebagai ibu bapa kalau kita nak mengajar anak kita untuk berbahasa Inggris tu uh -huh. uh, orang kata sentence ataupun uh, ayat itu harus lengkap lah. Jadi yeah. kalau kita dengar kat shopping mall tu Daniel come sit here eat you come come tak boleh lah. Oh, dia macam Daniel please lah. come have a seat and you eat properly ya. Dia mm -hmm. lebih sedap bunyinya. Mm -hmm. uh, mungkin sedikit uh, saranan juga lah untuk diri kita yang punya anak anak juga. Memang bahasa Inggeris itu sangat penting untuk Betul. kita kuasa untuk memastikan anak-anak hmm. uh, kita ni yeah. dapat pergi lebih jauh lagi bila mm -hmm. mereka menguasai bahasa Inggeris kerana bahasa Inggeris merupakan bahasa yang global tapi dalam masa yang yeah. sama kita perlu uh, memartabatkan betul. bahasa kebangsaan kita mm -hmm. bahasa Malaysia. Okey, okay, yeah. in saja okay. masa kita das, ada? Itu saja. Ya, yeah, oh, cepat ya masa itu berlalu. <laughs> Terima kasih di atas perhatian anda selama mm -hmm. 30 minit kita bersiaran dalam Malaysia Petang ini bagi edisi 10 September 2025. Saya Zahra Rashid. Saya Zainal Nasir kita jumpa lagi, jumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum Assalamualaikum Bye.